Hai YouTube, kita berjumpa kembali. Saya Sean daripada Blaster Mania. Okey, kalau anda baru saja mengikuti channel kami, saya mengucapkan selamat datang. Dan kalau anda dah support ataupun subscribe kepada channel kami, saya mengucapkan terima kasihlah. Okey, dah lama kita tak berjumpa sebab dah tak buat unboxing dalam lebih daripada seminggu lah. Seminggu lebih, hampir 2 minggu dah. Kerana baru-baru ni mata saya dah ada kecederaan sedikit, kemalangan lah menyebabkan mata saya cedera, dan juga berikutan tahun baru Cina kan, so adalah cuti-cuti sikit, dan sekarang mata dah okey sikit, so barulah boleh buat review lagi ya. Memang ada banyak model lagi dalam barisan lah, dalam queue lah, artinya tengah beratur lah tu nak kita sampaikan satu-satu. Okey, so kita mulakan dengan yang ini. Okey, apa yang kita ada pada hari ini? Okey. Kotak besar. So, tak lain tak bukan, memang adalah produk daripada Renxiang ah. So, Renxiang ni memang dah terkemukalah dengan dia punya AK jenis blowback, yang blowback dia agak kuat. Sebelum ini ada RX AK102, dan kali ini kita ada ini. Sebelum saya buka, kotak dia memang sebiji sama dengan AK-102 punya. So, apa yang ada pada hari ni, ini dia. Cantik lah kotak dia. So, kita ada AKS-74U pada hari ni ya. Dia ada, tengok gambar. Nampak? Gambar ni pun dah cantik. Kalau anda nak jadikan dia sebagai wallpaper, anda keluarkanlah, potong. Okay, cantik lah. Okey, jom kita lihat apa yang ada. Susahlah nak kontrol kotak besar dengan meja yang terhad. So dia ada lapisan ini. Gurau lah, memang ada lah. Okey, first dia ada user menu. So user menu daripada AX ni ataupun RX, apa AX? RX ni memang dia complete lah. Dia siap ada ajar cara macam mana anda nak buka. Disassemble lah kita panggil. Disassemble sebiji blaster yang ni. So ni jangan hilangkan, dan tengok-tengoklah kalau anda nak buka-buka semua, nak upgrade ke, nak repair ke, anda boleh follow saja menu yang ni. Memang complete. Okay. So dia punya bat yang jenis lipat, dan memang sama dengan AK-102 lah. Memang daripada besi. Seketul ni besi lah. Mag dia warna macam ni. Panggil apa? Brown ataupun coklat. Okay. Berat. Ada aksesori seperti AK-102 juga. Lihat apa yang ada di dalam. Cermin mata keselamatan. Ini yang penting. Kena pakai sentiasa semasa dalam permainan, di kawasan permainan. Lepas tu, dia ada bagi charger. Charger ini 11V punya charger. Okay, adapter lah, adapter. Dan ada satu pin. Ada nampak satu pin tadi. Pin. Satu pin. Ni pin yang ni untuk ikat dia punya bat lah. Apa lagi? Satu gel ball tanpa brand. Tak nak keluar pula dia. Dia malu lah. Hello. Ni. Large capacity lithium battery. 11.1W lah ni. Okay, nanti kita tengok. Dan ada ni dia bagi tahan. Dan kita punya hero. Hero kita pada hari ni. Okey, kotak kita letak tepi dulu lah. Okey, dan hero kita pada hari ni. AKS-74U. AKS-74U. Okey.
Ni daripada nylon ataupun plastik, dia bukan kayu betul lah. Kalau yang kayu real wood, kayu betul brand STS banyak. So yang Renxiang punya ni memang bukan lah. Tapi dia punya muzzle yang depan ni memang daripada besi jugalah. Okay, kita tukar angle sikit, kita lihat secara lebih detail ya. Jom. Okay, so ni angle line. First kita tengok apa yang dia bagilah. Memang blaster, mag, battery, pin untuk butt dan dia punya butt lah. So pin ni memang dia macam ni lah. Anda pasang kat sini dan masukkan pin daripada bahagian bawah lah. Okay. Dan battery, ha, kita tengok sikit battery ya. Battery ni daripada Renxiang punya, Renxiang sendiri punya brand, 11.1 volt. So ini memang metal gear set lah. Kalau dia bagi 11.1 volt memang metal gear set. Dan ini mag lah. Kali ni mag dia sama lah kot dengan RX AK 102. So anda kena tarik yang ni dan naikkan dia. Masukkan gearbox di sini, tutup, tolak dan tarik dan masukkan balik. Ha, macam tu. Tarik ya, naik. Ha, macam tu. Okey, mag. Okey, kita tengok kita punya hero ataupun nak tengok ni dulu. Ha, ni memang dari seketul ni daripada besi ya. Berat ni semua dari besi. Okey. Dan kita punya blaster lah. Nanti saya tunjuk ni close up sikit dan saya pasangkan kemudian lah. Okey. First you dapat yang ni muzzle, muzzle head ataupun flash finder yang besi ya. Ha, dengar, memang besi ya yang ni, metal. Yang lain ni daripada plastik. Walaupun dia nampak cantik lah, macam kayu betul kan, tapi dia bukan kayu yang betul lah. Okay, outer saya nampak macam aluminium. Okay, patut aluminium lah. So body dia daripada nylon, memang semua ni nylon. Cuma yang ni metal. Ini nylon, ini metal. Ini pun nylon. Okay, nylon. Ini pun nylon. Dan dia memang ada blowback lah. Ada blowback semua. Okay, jom saya masukkan battery. Masukkan battery cara dia senang saja di sini. Ini ada pin kan, nampak tak? Ah, ni. Ah, pin ni anda tolak, masuk ke dalam dan tarik. Inilah, anda kena tarik ni keluar. Tolak je, tolak dia. Ah, nampak? Dia keluar. So dia gunakan Tamiya. Battery 11 volt yang dia bagi pun memang Tamiya. So masukkan. Alright. So kalau dah masukkan battery, memang dia tak seperti blaster lain ya. Yang dah masuk battery dia terus boleh fire. Tak boleh ya. Memang tak boleh ya. Okay. Anda kena buat dua perkara. Satu, masukkan mag seperti biasa. Ikut daripada belah kiri dulu. Tolak. Dan juga tak boleh lagi ya. Anda kena tarik charging handle ni kuat sikit. Bukan slow lemah macam ni ya. Kena tarik kuat sikit. Ha, macam tu. Baru boleh. Dan tengok dia punya blowback. Ini semi lah. Kalau ni sing, auto. Ha, memang bergegar kan. Ha, inilah consider pattern lah. Blowback yang kuat daripada Renxiang. Okay. Ha. Kalau tolak ke atas ni safe. Tak boleh. Tak boleh nak tarik picu dia. Okay. Kadang-kadang kalau yang auto ni dia punya blowback ni dia sangkut kat tengah ni kan, anda tolak saja kepada semi untuk betulkan dia balik. Oh, tak ada pula. Kadang-kadang dia jadi macam tu kalau anda nak tutupkan balik dia punya dust cover yang ni kan. Ha, ni. Dan dia punya ni besi ya, boleh dengar kan. Ha, so hentakan dia memang sedap. Gegaran bunyi. Wah, memang best lah. Alright, so saya akan pasangkan dia punya butt nanti. Dan kita pergi kepada close up. Selepas close up, kita test FPS lah. Dan sebelum itu, kita timbang dulu lah total berat dia berapa. Alright, total berat termasuk bateri lah. Kita letak macam ni saja. Ini depan. Ha, ini butt. Total berat 1.97 gram. Artinya hampir 2 kilo lah. So perasaan di tangan memang best. Blowback memang kuat. Dan finishing pun memang cantik lah. Siap dia bagi metal-metal semua kan.
Cuma performance nanti kita tengok lah. Jom kita pergi kepada close up. Selepas tu kita pergi kepada FPS testing. Okay, FPS testing, ini Mac lah yang saya sudah reloadkan Jabo. Jabo yang saya guna tak lain tak bukan adalah jenis Miyuki lah. Ini adalah Samurai Meteor 7-8mm lah. Kalau anda tekan, dia memang pecah. Okay, dia tak bahaya lah. Alright, kita pasangkan pada blaster. Okay, dan dia memang tak ada Mac Prime lah. Tapi anda kena on kan dia, kena tarik charging. Baru dia boleh on lah. Okay, kita try shoot dulu. Okay, dah. Kita mulakan dengan semi. Alright, so kita mula tukar pula dengan auto lah. Ini bateri 11.1V lah, so dia laju sikit. Okay, satu saat ataupun rate of fire dia dapat dalam 14 lah. Dan dia punya average around dalam 230 ke 240 FPS. So memang not bad lah, not bad. Okay, kita jumpa balik di belah dalam. Alright, so closing lah, closing. Anda dah tengok performance dia kan, 23, 24, consider FPS ni okey lah. Dan memang tadi saya lupa mention lah, but dia memang foldable kan, so anda boleh lipat-lipat macam ni ya. Okay, kalau nak bukakan dia, tekan yang ni, tempat yang dia lock ni, tarik dia. Anda boleh macam ni, bergaya lah. Okay, sebenarnya AK ni features utama rensiang adalah dia punya blowback lah. So memang menarik lah dia punya blowback. Memang consider lebih realistic lah. Dan dapat around dalam 23-24 FPS, consider tinggi. Tapi kalau nak upgrade lagi memang boleh, sebab dia memang metal gear set. Dan finishing memang cantik lah. Walaupun ini bukan kayu betul lah, tapi memang consider puas hati lah kalau ada. Alright, so kalau anda minat kepada model yang ni, silalah check di bahagian description lah. Saya ada letakkan link yang akan direct anda kepada website kami. Tapi rasanya memang sebab produk ni dah lama, saya dah pegang dah lama lah. Sebenarnya dia sampai pada masa yang sama dengan RX AK102. Kalau anda memang follow kami, anda dah tahu kan RX AK102 dah memang kita dah lama dah buat review. Sebenarnya benda ni sama, dia datang pada masa yang sama. Dan at least lah sebulan lah kot sampai sekarang. Dan memang dah sold out lah, memang tak ada stok. Tapi anda perhatikan sajalah, sentiasa check lah di website kami. Mana tahu ada stok kan, tiba-tiba restock ke apa. Okay, kalau anda baru saja mengikuti channel kami, sekarang dah masanya untuk anda klik subscribe, komen ataupun like video yang ni. Apa-apa sajalah anda nak komen, nak kecam ke, nak puji ke, nak sokong ke, ataupun tak buat apa-apa pun boleh. Alright. Dan pasal giveaway, memang saya rasa lah kami tidak akan buat giveaway untuk sementara waktu. Kalau anda ada follow community post kami tu, memang anda tahulah masalahnya apa. Bukan kata kita tak nak bagi, tetapi mentaliti korang ni macam adalah problem sikit lah. So saya dalam pertimbangan lah untuk continuekan setiap model ni giveaway ke tak, ataupun kita buat balik macam biasalah sebelum ini, iaitu kita buat giveaway pada perayaan tertentu ataupun hari-hari yang istimewa sajalah, dan bukan setiap model. Sebab macam susah sangat lah kita nak bagi barang free pun, korang macam tak hargai lah. So kalau tak hargai sangat, kita tak bagi. Bagus juga Sean dapat blaster, saya gantung kat dinding je lah. Daripada saya bagi,
saya gantung saya punya collection sendiri. Walaupun memang dinding saya dah penuh, tak ada tempat lagi nak gantung, tapi tak kisahlah, saya gantung je. Okay, sampai di sini saja video pada kali ini. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Kita jumpa lagi lah. Saya Sean daripada Blaster Mania dan terima kasih. Bye-bye!